Diamonds are forever. They are all I need to please me. They can stimulate and tease me. They won't leave in the night. I've no fear that they might desert me. Diamonds are forever. Hold one up and then caress it. Touch it, stroke it and undress it. I can see every part, nothing hides in the heart to hurt me. I don't need love, for what good will love do me? Diamonds never lie to me, for when love's gone, they'll last Nama perempuan kita Ina, tapi orang selalu panggil adik atau Ina lah. Kita asal daripada Perak. Saya 4 adik-beradik, semua lelaki, tapi 3 orang jadi pundan lah, termasuk saya. Saya anak nombor 4. Saya memang dilahirkan sebegini. Dari kecil saya minat dekat lelaki, tapi semua benda tu jadi blur dekat saya, sebab saya tak tahu saya nak jadi apa sebenarnya. Tapi naluri saya minat lelaki lebih kepada perempuan. Saya bila tengok lelaki, saya jadi macam suka, tergoda, macam seolah-olah saya ni seorang wanita, tapi rupa pandang saya lelaki. Sejak daripada hari itu saya fikir, adakah saya ni nak jadi lelaki ke perempuan ke. And then saya mula sekolah, masuk form 1. Saya try untuk jadi lelaki, tapi tak boleh. Saya tak boleh tipu diri saya sendiri. Saya tengok lelaki, kawan-kawan sekolah saya jadi suka, tertarik dengan diorang. Sampai kan saya tipu yang saya ni lelaki, padahal saya suka dengan lelaki. Saya nak tutup aib saya couple dengan perempuan, tapi saya tak feeling pun dengan perempuan tu. Pernah couple lah? Pernah, tapi saya tak pernah sentuh perempuan tu lah. Sebab saya tak ada naluri dekat perempuan. Naluri saya semua dekat lelaki. Sampai satu masa saya berhenti sekolah, form 3. Saya berhenti disebabkan cikgu saya seorang gay. Dia cuba ambil kesempatan dekat saya, sebab dia ingat saya ni suka dekat dia. Tiap kali saya nak pergi sekolah, mesti ada bayangan dia. Dia genjik-genjik mata kat saya, dia tengok saya. Tiap kali ada kelas, dia suruh saya masuk ke dalam dia punya kelas, bilik guru dia. Lepas tu saya mula confused, pelik, sebab itu first time lelaki yang saya kenal mengayat saya, sedangkan saya rupa pandang saya lelaki. Tak tahu kenapa dia suka dekat saya. Dia ambil berat tentang saya, dia bawa saya pergi makan, datang rumah saya, ambil berat tentang mak ayah saya. Sampai satu tahap dia cuba untuk ambil hati mak saya dengan ayah saya, untuk bawa saya pergi ke satu tempat peranginan. Dari situ saya dah rasa macam sesuatu.
Bagi saya bahagia menjadi diri saya sendiri. Sebab saya tak perlu tipu dengan diri saya. Tak boleh hipokrit. Tak perlu hipokrit. Sebab saya dah suka dekat lelaki. So, bagi saya mula untuk ambil pil-pil, hormon, suplemen untuk cantikkan diri saya. Saya cuba nak jadi wanita. Saya nak sentiasa orang tengok saya cantik, rupa saya, badan saya. Saya nak jadi tarikan. Saya bahagia dengan hidup saya. Tapi saya tak terjerumus kepada pelacuran sebab saya tak minat. Sekarang saya kerja di butik kosmetik. Kewangan tak ada masalah. Semua okey. Semua tak ada masalah lah. Saya nampak macam Nina buat bisnes shisha kan. Sambil tu kita ada boyfriend. So boyfriend kita main bodybuilder. Siang dia kerja gym, malam dia buka shisha. So ada masa tu luang kita tolong dia lah buka shisha. So itu yang saya nak selama ini saya dapat. Dan saya bahagia dengan hidup saya. Dan yang penting saya tak ganggu kehidupan orang lain. Saya cuba jadi diri saya sendiri. Di sini ku terseduh-seduh. Setelah cinta pergi, ku mengusung duka. Baik, tentang saya, diri saya dan latar belakang saya. Baik, saya Cikgu Muhammad Hariri ataupun dikenali dengan nama Cikgu Erin, Cikgu Erin, Erina, Tengku Erina, Sofia, banyak nama saya, Lily apa semua kan. Saya dilahirkan di Ipoh Perak dan sekarang saya berusia 37 tahun dan saya telah bertugas sebagai seorang pendidik hampir 10 tahun. Jadi selama 10 tahun saya di SK Kampung Idaman, saya masih tahun pertama dan kedua saya masih terlibat dalam dunia maknyah lah. Kemudian sebelum itu bagaimana tentang saya adalah anak yang bongsu daripada 5 orang adik-beradik dan saya begitu rapat dengan arwah kakak saya sebab kakak saya seorang doktor. Jadi dia faham tentang perubahan hormon dalam badan kita dan dia lebih terbuka minda tentang perbincangan tentang pengambilan hormon dan arwah tidak pernah menggalakkan saya lah, cuma saya ni agak tegar kan. Kemudian hubungan saya dengan ibu saya pun sangat rapat dan sewaktu kecilnya saya orang kata telah pun bermula dunia transgender saya, walaupun tidak berpakaian wanita sekalipun, naluri itu telah lama tersimpan di dalam diri. Dan mengikut daripada apa yang diceritakan oleh ibu saya, perkara ini berlaku kerana sewaktu dia mengandungkan saya, dia suka sangat menonton persembahan M. Kila. Ini bukan kata kita nak memalukan siapa-siapa. Jadi memang ada dalam satu kajian mengatakan kalau si ibu tu mengandung, memang dia perlu menjaga tabiat dia, aktiviti dia supaya tidak mempengaruhi bayi yang berada dalam kandungan. Jadi itu bukanlah kata punca utama sebenarnya. Bagi saya redha dan saya yakin bahawasanya apa yang telah pun diberikan, dianugerahkan kepada saya ini merupakan ujian, merupakan satu keistimewaan yang tidak ada pada orang lain. Cuma kepada golongan-golongan yang sama waktu dengan saya lah. Baik, kehidupan saya sewaktu saya menjadi seorang maknya, sebab kita ada turun naik, kita ada orang kata climax, ada kejap bawah kejap atas, sebab tengok pada kita punya ni lah situasi-situasi lah. Tapi bagi saya kesimpulannya, kehidupan saya sebagai seorang maknya sebenarnya walaupun dari luaran nampak gembira, dari segi orang kata dengan kawan-kawan kita gelak ketawa, riang gembira, kalau kita berada di satu-satu tempat ataupun kalau kita berada dalam keseorangan, sudah tentu akan terdetik dalam hati kita, sampai bila aku nak jadi macam ni? Apa kesudahan hidup aku? Macam mana aku mati nanti? Mesti akan terusik tentang soalan-soalan begitu. Itu memang akan terfikir dalam orang kata dalam benak hati semua golongan bukan kata makna LGBT yang lain. Sebab orang kata perkahwinan itu bukanlah satu ketentuan, satu nokta. Yang pentingnya orang kata kematian itu sudah semestinya akan berlaku dalam setiap hidup manusia.
Jadi apa yang saya gunakan kalau kita berbincang dengan kawan-kawan saya macam saya akan ceritakan tentang soal kematian, sebab saya kata kebanyakan kawan-kawan saya dah menjalani pembedahan, jadi mereka tidak ada sesiapa yang untuk nak menguruskan jenazah mereka. Jadi saya kata insya-Allah kalau sekiranya saya dilapangkan, saya ada di kala itu, insya-Allah saya akan bantu untuk menguruskan jenazah mereka. Jadi di situ mereka akan tunduk dan mereka akan terusik. Sebab perkara ni memang orang kata itulah yang terbaik lah. Membicarakan soal kematian, sesiapa juga yang tegar, yang keras, yang tidak boleh menerima apa juga pendapat, dia akan terdiam. Macam mana saya boleh berubah, memang saya berjumpa dengan ramai lelaki kerana konon-kononnya memperdagangkan cinta apa semua pada saya lah. Tapi di akhir tu barulah saya jumpa yang betul-betul thrill, yang menyebabkan saya rasa saya ingin berubah, sebab terlalu banyak penderitaan, penganiayaan yang sendiri boleh nampak, yang adik-adik semua boleh nampak ya, sebab hidung saya ni kesan sehingga sekarang. Di mana dia telah, orang kata, nak kata siku pun tak juga, mungkin smackdown kot. Jadi dia dah patah dari hidung saya. Jadi kesannya sampai sekarang ni kalau kita tengok, memang saya tak ada upah, tak ada dikucuk ke, tak ada buat operate balik kan. Sebab setiap kali tengok cermin, itulah yang menjadi kekuatan daripada saya. Dia nak burukkan muka saya dengan harapan tak ada siapa-siapa yang nak dengan saya. Tapi caranya tu telah menyebabkan saya rasa salah lah. So from what I've understood and how I define them, these LGBT people, they carry themselves in a different manner, where you can see for certain boys they are a little bit girlish, and for certain girls they are boyish. And what is my perception towards them? Well, I've actually have many friends of these kind of people, and to be honest, in terms of being friends with them, they're not really. They're not the kind of people who are insensitive, and they are very kind-hearted, and even though they are like that, it's not my way of stereotyping people. If you say that that person doesn't look normal, doesn't mean that he or she is not good enough to be a friend. Pandangan saya, golongan LGBT di Malaysia, kalau mengikut apa yang kita dengar lah daripada laporan, daripada siaran media, golongan ini telah wujud lama di kalangan masyarakat, sama ada masyarakat awam ataupun masyarakat mahasiswa di IPT lah di seluruh Malaysia. Jadi golongan ini bagi saya merupakan satu kelompok individu yang hidup dalam masyarakat, yang mempunyai kehidupan dia sendiri. Maksudnya dari segi interaksi sama dia, cara hidup, cara dia berkomunikasi dan sebagainya. Jadi saya berpendapat golongan ini akan terus wujud dalam masyarakat. Cuma bagaimana kita nak berhadapan dengan golongan ini. Jadi maknanya adakah kita perlu membiarkan mereka begitu, ataupun kita kena bantu mereka. Maknanya kita kena mengambil pendirian. Bagi saya, kita kena ambil pendirian untuk membantu mereka, agar mereka dapat hidup di kalangan masyarakat dengan lebih baik, tanpa melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh agama. Itu yang paling penting.
Dan dari segi cara hidup kita pun, masyarakat timur pun sebenarnya tidak menerima pelakon-pelakon yang negatif lah, yang sering digambarkan terhadap golongan ini. Jadi kita sebagai masyarakat timur, khususnya majoriti kita adalah orang yang beragama Islam, kita kena ambil pendirian bahawa kita kena bantu mereka supaya mereka dapat hidup mengikut cara yang betul, bukan melayan apa yang dia nak lakukan. Itu tak betul. Kalau kita membiarkan begitu, maknanya kita seolah-olah macam membiarkan mereka terus hanyut lah dalam pelakon yang tidak baik, yang ditolak oleh masyarakat. Itulah. Ku menatap dalam kelam, tiada yang bisa kulihat selain hanya namamu, ya Allah. Esok ataukah nanti, ampuni semua salahku, lindungi aku dari segala fitnah. Kau tempatku meminta, kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakan-Mu, saat Kau limpahkan karunia-Mu, dalam sudi aku bersujud. Esok ataukah nanti, ampuni semua salahku, lindungi aku dari segala fitnah. Kau tempatku meminta, Kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa. Ampuniku ya Allah, yang sering melupakan-Ku, saat Kau limpahkan karunia-Mu, dalam sunyi aku bersujud. Kau tempatku meminta, Kau beriku bahagia, jadikan aku selamanya hamba-Mu yang selalu bertakwa.